알리로 바 챔피언 아 이 놓고 봐라 잠깐만 가세요 아 근데 안 된대 고자야 마마 그만 가세 아 왔다 갔다 하시 봐야 돼 당내 미문고 봐 맞지 산다 바로 믿고 가라 고 아 비로 바리 바진 거 보니 안 미문고 라피 지문 아 좋아 빨리 오나 근데 그 크리아 뛰자만 하네 아 야 근데 아 그래 네 알아 네 포크리 담그니 네 알아 포크리 담그니 아니면 담그니 그 목소리 같다 하하하하하 하나 두피 라앙 포크리 담그니 동안에 이거 뭐 근데 이거 잘해 그 낫다 그러네 포크리 박사치 포크리라 박사치 이렇게 불렀다 사만다 블록 피싱 가물 있음 사간디 그럼 삭수 대적 해야겠다 이거 봐 야 미스터 말 구멍 있는 라인 오고 있냐 야, 이거 우리 넘버 2 구이가 지금 돼. 얘는 이 롯. 얘 살이랑 농구 쓰다 농구 녹. 얘는 우리 시조관랑. 오. 얘랑 내. 어이, 마요콤. 실랑. 동쟁아. 동쟁아. 지금 나와 동겐. 어, 예, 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 말 봐. 말 좀, 야. 로니, 우리 부리기 봐, 뭐야? 로니 부리기 봐, 뭐야? 로니 부리기 봐, 락시미. 락시미 건데야. 락시미, 락시미. 아 타모 타모 아 야 타모 타모는 가 시기자랑 나대 미주 가야라 그래 갔더니 아 타모 타모 고아를 바로 미스 나다 박사 가자 가나 만게 님도 없이 공원이 와 탐시 박사 어 네네네네 바로 고행아 물시 아 지가 추동 봐 약파스 야 지 만나 가동이야 아 만나 가동이 와 그래 뭐 이거 만나 가동이야 와 범우 범우라게 예문 서와 서와 어 네네네네 질러네 아무튼 다음으로 이 진짜 잡혔대요. 엄마 진짜. 잘했네. 에이, 잠깐만 잠깐만 저거 봐. 에이, 사이즈 넘어 사이야. 약간 사이즈 넘어. 아가리 딱 찾아 봐. 아, 슈퍼트 고만 거 적도 넘기대. 야, 니 뭐. 가셔트 금이 저거 받든 되나 속아. 야. 아, 얘도 그걸 이제 돼. 야, 얘네. 가 슈퍼트 고나 저거 먼저. 얘는 살게 먹고 그냥 봐. 람람자. 포크리 넘버 2니 딱 차이만 하면 이렇게 놔줘라 어 네네네 딱 차이 같이 리고 이게 이야 리고 다 알리스 브로클링에 비야 딱 메라켄 메라켄 딱 넘버 쇼나 그리 달래 용족 위압 체인스가 와 프리 딱 건데 뭐 실체 나 타면 그제 어 딱 그리 살게 먹으린 딱 가족 딱 건데 왜 딱 알아 왜 아이 나라 난 보고 갈라 나 맞지? 나라 맞지? 맨아 치 나도 나 통이나 엄마겐 찾아니 팔 형 농빙아 얘라 닭 마마야 아유 너무 몰라 닭 사코네 닭 야바닭 강원이네 형 닭 먹나 먹나 자 어이 닭 나가네 이분에 닭 마 알아들이 형 닭 사나는 이분이다 angan dak cak huza danteng dak bra oi spek wala eh tak saja deh tidak tiket kerja kerja tiket kerja kerja tak cainga ini gua kau pak tak cak tong ini ni mana sih cuma pas cuma katuk aku betul ni nak cua kau ni nak ah deh deh nampak oh wah sih kau ni kan ni boleh ni tak cai saja oi mai kau ni kau siapa siapa ni sih kerangku ha Ya dah. Bagaimana tak nampak aku ni janji cium. Ini betul aku. Bela sao. Mangsa saya untuk ini bo. Grapple song video tak ada. Kumpulan aku ni biskut. Kumpulan aku ni biskut cuma na. Wah biskut cikgu yang mana ni ini bo. Dede dede kiri ini cium bo emo. Pokre number one ni. Ola tokun yang ini nah. Yang dalam ni first prize kiji ini tersasa sopri hitam. Second prize kiji satsasku sopri bunga. Third prize kiji satsasku kolgrek. Yaci fourth prize kiji satsasku cisha. Yaci ini kansul sinane. Ini ibu. Ekdom kansul sinia. Ya sopri chat last. Kiji sa sopri chat last. Ya ne. Last kansul sinia.
Daun kasus ini nuk nengjok, ya ya ya, mandi aku gak pakai ni boh, ya aku ni boh, baru gue manbar eh. Kali tak boh, sisi tarung aku tak. Tak apa ya ni boh ni boh ya. Belum. Hei, cari nanti orang cekin dia. Hei, cari nanti orang terangkan. Gak apa tu ni ta. Siapa? Jimin ni ai aku gak apa-apa tau ya menolong aja Jimin ni ai ya ya jadi sawa nabi pasak gua mana gua bapak nabi pasak kok main menga bini pasak kirim menganannya bini depan di depan kok rana watak-tanam ya ya bapak khusus oh iya iya cuman namu keliru nangkaknya miya dan apa miya dong sesok Bakor, ticket number 3 Tiket mengisi taro, bisa mengisi taro. Tiket number 3830. Tiket number 682. Nak kesini mandi. Angga tahu ya angsini logo barang ni, nono tinggi ni jaksi angga kaiskon dari itu takat sana. Ya boksi logo bani dimiti kuna double double. 802. Boksi logo bani dimiti kuna. Babu bisa sah. Babu deh, kangga kau mesokat, kangga kau mesokat babu. Babu dah, nangi papa gigi ni mana mah? Angi awal deh, mana? Ticket number 693. Tiket number 91. Aro ya double. Double. Oh ya double 91. Ya gini mana apa? Korok. Gini mana ni kan? Tak cuma macam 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 mac
Main mengah? Dia tadi ni orang aneh, lagi pun kini bini ko main mengah sama, bini ko pun nak kenal lagi ya. Afghan marap. Afghan. Afghan mengah aneh. Ada India ni mana? Afghan. Pakistan. Dia di bawah double chingan tu. Ya, ini mana? Sungguh macam tu dah amat. Sungguh macam tu. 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 Ada tu lo. Begini tambah bukti bo. Menonga. Tambah bukti bo. Kita pergi yang tadi kita pergi. Ya. Dia bini memang ada budget sungguh semua. Agar nak pergi semua orang dia nampak. Agar nak pergi macam siapa nak sumba macam apa ni memang. Sungguh sangat ada benda. Bini bini tu tapi sama mengenai dia garu badannya orang ni, dia pun saksa dia bersihnya bisa menolong aku. Dia ada nok cina sebabnya rangi orang cina tak kalah kau sebab dia sangat ada nangis sebabnya rangi orang Jerman mah. Tapi kamu tuh pun tak tahu nampak dalih di sebab. Tangan bakra pulih ayam orang cina, bakra pulih cina dia tengah boleh teruskan. Bang, sorry balo bakra pulih tangan pakai tangan orang tengah boleh. Kurus karena rambut kita ni, ada tampak tak pun mana tu, jadi pun tidak mendingan tu. Kita Bini ke pak? Bini kok? Ya bang, sini saksa sini bisa menolak ni, mana angah bicara bang kita sudah kita namanya bila mandi pun nama, lalu sila dia promosi golong golong angah bini bini, lalu songkok sudah kita namanya. Bini bimbang Sulman M Samong mana? Bini bimbang Sulman M Samong mana? Yang ni di sebelah mai dekat tu si Omong Zai ya tangkar aku mana bimbang? Nara mai tak nara tak kalang tu kini ya tangkar aku nara tu nara kanang nama kita semua di lampir ini. Pakar aku ya. Ah, ya. Siapa? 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 Ya, ramau pengramun mizangnya nak tu dia pagi kita nak kirang kita nak ini kasa pagi pagi tu pernah kita mungkin pun dia. Ini khusus ni terlambat tu pernah ni pernah last tu ni juga pernah. Oh, first consolation ni tu last tak kau nak? Dah consolation ni dah dah bonjok, bagaimana dah high school naskana jadi layan. Ah, terlambat dah last consolation tu kan? Pas kepa consolation. Dah deh, four price tu ni apa sih? No price tu ni. Soalnya port kita kau dah saya rumput ni ada siapa yang kau nak pandai nak pandai nak mikir. Yang free kepa price? Free kepa price kau nanya tak boleh. Port price kau tahu soal ni jaksi nanya ni. Ada yang si? Ada yang aku buat bangki jas dan kau tak nak terus ni? Nang ni mampu main ngaji baru nak bantu ni cum. Dia mendi kasar ni orang. Mendi kasar ni. Ni kemudian nak bertemu semai orang bising competition lor. Waktu anu nak fashion begini. Lama-lama buat fashion pun ada benda buat apa? Nanti bang ada punca. Dia pasal pun sangat-sangat mana. Tahu nak jadi tunggal konsolek kita pun mana. Betul tak? Kita number. Third price ni deh. 330. Kamu sokongan, yo kill, kini dah latih menemat perak. Buat penyokongan. Wah, kini kita tiada mana ne? Ah, ya kini. Ya ne. Bukti tangguli dong anak kau di sana kita tenar. Ah, ada bukti sama. Nak terus kuih, ada batang kau masuk balangan di kau pusing kau mesti pun pak rani lah. Kau semua kau benda doang mah, macam kau doang mah. Pakai kau mesti semua kau pas kau sakali mana? Nah, dari kursi yang kau dipakai mana?
Ali hero buat champion. Wah, ini kubara sangat sangat sih. Mun kacok. Akan ini harus semua. Darun di mama tang kepada mana bang pangah ada. Jiwa gua betulah. Penang price tu nama cocok dah ada macam mana dah ada gemukan yang ini orang Malaysia ni sih usahkan dia nak cila. Bye bye.